Thế cả. Tengok sebelah ni double single. Sebelah ni kita tak potong ah wire, ambil datang sini cucuk gini je. Jadi kita tak potong wire apa sebab dia punya kepala dia gini. Kita just cucuk plug and play je, tak kacau wire. Nampak? Ha. Kat ni belakang ni ada soket. Ha, nampak ah? Ha? Saya cucuk belakang soket ni je, kabel dia. Satu. Dia akan keluar lubang ni. Nanti kemas-kemas dah siap. Yang ni sama, siap. Ikat ke petai sini, lock. Simpan sini. Lepas kemas-kemas siap. Tak payah potong kabel. Kabel bawah gini ya. Nampak. Naik atas. Sebelah sini sama gitu.